Today, kami ke rumah Sharel. Open house. You intro. And you not a fake intro. Abang, ikak persik. Siap. Vlog nih. Ya Allah. Tutup sini. Weh, Rel, aku semua kurel sedondon. Aku semua kurel. Semua sedondon. Semua sedondon. Dalam ada space lah. Ya aku cek lem. Apa tu? Stand. Block. Bukan block ni bro. Oh block. Dendam lagi. Aku yang mengalami. Jangan nafas. Apanya? Apanya? Apanya kan tu? Dah dah. Abi main main tu. Abi main hati dia. Tapi ya defensif. Ia defensif tu abis. Jiwa. Jiwa lagi. Di baja. Jangan kau marah dia. Jadi kau balik. Kau dorang kembali. Bawa. Dorang lah. Kami ngah. Kami sibuk. Nah, naja nah. Dorang lagi lemah. Terawak. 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 Bayar tu tahu awak, kos balak balak. Awak satu shift kau ni. Tapi mana? Saya tu wah. Depan dari sahabat. Kau kita tadi muda, apa? Ya. Dah kan saya. Thank you.
you gonna say, bro? Nampak tu Syahrill. Behind the scene. Aku pun seorang ke? Look at them. Ah, mau. Bagi tu semua. Hai, paparazzi.
Ali. Hi, Jan. Long time no see. Hi, Pika. Hi, Jim. Hi, Jim. Hi, Jim. Brother. Where you at? At rumah Judin. Judin open house, ya. Dan Haji Buya. Haji Buya, bro. Jujur. Eh, cerap. Eh, first time dia masuk ni ke? Tadi kumbu buat dah kamera. Never mind. Jangan kau ikut aku. Jangan kau ikut aku. Eh, tinggal. Okay, bye. Eh, sik bang ambak tanya. Masa gym kan? Badan! Thank you, my friend. Ah!